Ready Bikers pertama dalam Malaysia guna BMW baru S1K 2022. Yang ni S1K 2022 yang paling latest keluar ni geng. Basic spec. Basic spec yang 2022 ni pun dah datang elektronik suspension USD fork dia, monoshock elektronik dia, dia ada quick shifter built-in kilang, exhaust pun dah siap Acra Povic. Yang ni ada catalyzer lah, bunyi tak berapa kuat lah sebab ada catalyzer kan. S1K ni dia keluar selepas model yang lampu alien tu lah, dia dah jadi manusia. Kalau tengok kat sini akak ni dia dah buang lah ekor dia, ekor standard dia tu jojol ni. And then signal dia ada dekat ekor. Yang ni dia dah tukar ekor dia, dia letak integrated LED signal sekali dengan lampu dia, lampu brake. Horsepower dia dalam 200 lebih lah. Brake disc Brembo. Engine cover GB Racing ni owner dah tambah lah. Stay braided siap. Kebanyakan SPK baru-baru ni handling dia memang macam 250. Ringan lah, tak macam motor-motor lama. Dia dah banyak bantuan elektronik, so tak diistilah lah untuk newbie rider bawa motor-motor 1000cc. Tak macam dulu lah, dia ada dynamic traction, macam-macam traction pun dia ada banyak. Power mode dia pun ada banyak, boleh adjust. Lah kecoh lah dua orang ni, nak beli balik, nak balik. Aku kena betul lah wadah dua orang ni. Sebelum ni pakai motor apa kak? Kita jual lah. Kena ada lagi, tengah cari balik. Balik laju kak, bawa apa? Hai, baru je, itu baru. Bawa keluar ni? Baru sebulan. Okey pak, bawa S1G, sesuai lah. Sebulan sekali kau nak balik. Tapi motor kau dekat kan? Z9 tak best? Rim cover dulu. Z9 dia naked kan? So bila naked dia... Habis sekejap ni M1G lah. Terkena KBM boleh lah. Kalau dengan tokang lah, berarti boleh buat event ride S1G ni sembilan. Ni sangat, bila tak apa, tak tolak kat dada kan? Ni akan ambil. Eh Zan, laju kan akak ni buat kan? Tak mana ada laju kan? Tak bad lah kan? Mana ada? Memang standard dia memang... Just hantu lah, tak boleh nak turun lagi. Kita kena tukar lower ringgit lah. Kalau ringgit bagi dia turun sikit, nanti depan naik balik. Dia pun 80, bulan-bulan 6 lebih kan. Kau kerja apa kak? Kerja apa? Alah, kerja rahsia. Kerja rahsia. Kerja rahsia. Kerja rahsia. Yelah, motor idaman. Dulu sebelum Z9? Tak ada, itu first Z9. Kapcai kak, lain? Kapcai tak pernah bawa. Ada? Tak ada. Tak ada kapcai? Tak ada kapcai, tak pernah bawa kapcai. Oh, terus bawa 1000 ni? Haa, lepas tu terus memang apa terus bawa motor usaha je. So, rasa scuba bike lah macam ni kan? Buat tak? Tapi ni motor baru-baru ni dah banyak assist lah. Dia friendly lah. Ah betul. Ah dia dah banyak bantuan. Betul. Dia tak macam motor macam model saya. Ah, dia manual banyak. Ah betul. Ni dia dah user friendly dah, betul lah. Ah. Fork pun dah turun banyak lah. Kalau tak turun kaki jengkit sangat. Jengkit sangat. Tak confident nak bawa. Kat tinggi apa? Rendah je kita. 164. Tak lama. 157. So turunkan fork baru jejak sikit lah. Nasihat sikit untuk lady bikers yang perempuan lah nak mula main motor besar. Yang penting kita dapatkan apa motor yang kita suka lah. Motor apa yang kita nak, motor apa yang kita suka. Lepas tu bila dah dapat tu motor idaman, then kita just enjoy lah, enjoy ride lah, enjoy life je lah. Tapi kan kalau dia orang racun-racun ni lah. Racun-racun buat laju, aku tak tahu buat selu. Kena laju lah. Kena laju lah. Kalau tidak ada tinggal. So kita kena catch up juga lah. Slow lah kan. Jangan pun sangat kan. Betul. Kalau rasa boleh pergi. Tapi kalau rasa tak confident ke apa, jangan lah. Kalau confident, boleh pergi. Tengok jalan cantik, clear, laju lah. Lagi. Okay.